أرضى مولاه بما التزم طوبى للنفس بتقوى. Telah warid di dalam sebuah hadis bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ayyuhan nas qad adallakum shahrun azimun mubarak, yang mafhumnya, wahai sekalian manusia, telah hampir dengan kalian satu bulan yang agung, bulan yang diberkati. Shahrun fihi lailatun khairum min alf shahr, bulan yang ada padanya satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan. Syahrun ja'alallahu siyamahu faridah wa qiyama laylihi tatawwa'a, bulan yang Allah telah menjadikan padanya itu berpuasa fardu dan melakukan qiyamul lail pada malamnya perkara yang digalakkan. Wa huwa syahrus sabri was sabru thawabuhul jannah, dan ia adalah bulan kesabaran, dan kesabaran itu ganjarannya syurga. Syahrul muwasat, man fattara fihi sa'iman kana maghfiratun lidhunubih wa itqu raqabatihi minan nar wa kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'. Bulan Ramadan adalah bulan kebajikan. Barang siapa yang memberi orang berpuasa sesuatu untuk dia berbuka, maka diampunkan dosa-dosanya dan dibebaskan dia daripada api neraka dan dia dapat pahala yang besar. Ada sahabat-sahabat yang berkata, ya Rasulullah, laisa kulluna yajid ma yufattiru sa'im, wahai Rasulullah, bukan semua daripada kami mempunyai sesuatu untuk bagi orang lain berbuka. Maka warid dalam hadis bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yu'tillahu hadha thawab man fattara sa'iman ala tamratin au ala syarbati ma'in au madhqati laban, yang mafhumnya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan ganjaran ini kepada orang yang memberi orang berbuka walaupun dengan sebiji tamar, ataupun walaupun dengan air untuk diminum, ataupun walaupun dengan susu. Masya Allah Ta'ala. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, dan warid dalam hadis bahawa Rasulullah bersabda, wa huwa syahrun awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar, yang mafhumnya bulan Ramadan ini bulan yang awalnya itu rahmah dan pertengahannya itu keampunan maghfirah dan akhirnya itu itqun minan nar, pembebasan daripada api neraka. Telah warid dalam hadis bahawa Rasulullah bersabda, wa man saqa sa'iman saqahu Allahu min hawdi syarbatan la yadhma'u ba'daha hatta yadkhul al jannah. Rasulullah, warid dalam hadis bahawa Rasulullah bersabda, barang siapa yang memberi minum orang yang berpuasa, maka Allah akan memberikan orang itu minum daripada kolam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana setelah itu dia tidak akan merasa dahaga lagi sampailah dia masuk ke dalam syurga. Maka muslimin dan muslimat rahimakumullah, hendaklah kita rasa semangat untuk melalui bulan Ramadan al-Mubarak. Ingat, bulan Ramadan adalah fursatul umur, peluang seumur hidup. Boleh jadi Ramadan tahun ini Ramadan yang terakhir untuk kita. Maka jangan kita buang masa. Penuhkan bulan Ramadan dengan menyertai majlis-majlis ilmu, dengan kita memperbanyakkan amalan-amalan sunat dan lain-lain. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, di Baitus Sa'adah akan diadakan pondok bulan Ramadan yang akan dipenuhi dengan pelbagai aktiviti daripada majlis-majlis ilmu, qiyamul lail, amalan berbuka puasa bersama-sama,
maka jangan lepaskan peluang untuk menyertai program yang bermanfaat ini. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.